Filem Gila Bola dulu kita sama-sama kan, Pek, kan? Ya, betul. Gila Bola was the first movie kita diganding sama. Waktu tu I jadi heroin lah. Yeah. I punya hero Datuk Fazli. Apek, apa time tu jual pizza. Kita kat kedai pizza. Kita kedai pizza. Oh my God. Luncai. Yes. And you're like my best friend gitu. Buddies. Oh my God. Sebab kita kerja satu tempat dengan Shani sekali. Yeah. Those days kan. Kalau ada Gila Bola part tu best kan? Ui, itulah dia. Tapi I dah tak boleh jadi heroin dah. Kenapa pula? Tua. Macam mananya. Sekarang semua tua boleh edit dah. Betul lah, Pek. Hollywood ramai apa hero-heroin tua. Siapa lagi mahal lagi kan. Okay, Pek, mana Pek menghilang? Saya tahu kalau tanya pada artis ke mana menghilang, artis tak suka. Artis akan cakap I kat sini I tak hilang. Tapi Apek macam hilang je. Tak, basically saya rasa sebenarnya, tak tahulah pada saya lah and supporter saya semua, actually ada tu ada sebenarnya. I'm still around. Mungkin tak banyak. And then sekarang ni program pun channel banyak sangat. So macam dulu kita bila tengok TV, those days masa TV baru color, TV ada 2 channel dan 3 je. Okay, and then kalau kita nak tukar channel, kita kena pergi kat TV, tekan tak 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 tak. Okay, so siapa je yang rajin sangat nak tukar channel pun. So kalau ada apa cerita pun buka tengok sampai hadam, sampai ingat cerita tu. So that mean you have the space and time untuk digest tau apa-apa program. You akan ingat je. Tapi bila dah 1 minit you tukar channel, 1 minit you tukar channel, banyak sangat channel. Bila masa you nak tengok I? Sebab tu I adakan channel YouTube ni. Orang boleh tengok you. Ya, baru eksklusif. Sebenarnya kalau ada pun kat TV pun banyak ulangan. Iyalah. Especially bila raya punya season je ni kan. So sebenarnya in a way yang benda-benda lama ada lah, still ada. Benda-benda baru mungkin orang tak perasan kot. Dan cakap tentang baru dan lama ni, mungkin ke sebab banyak sangat pelawak baru yang tumbuh ni, Pek? Ya, betul. As for me, semua nak jadi Apek. Jadi Apek jadi apa? Jadi heran lah. Aku jadi bingung lah jadi. Jadi sebenarnya kalau ikutkan apa yang kita buat sekarang ni, even Linda, tak kira macam Linda buat DJ, I buat entertaining kan. It's a legacy tau. It's a circle. And kita memang welcome newcomers, especially kalau yang diorang betul-betul mendokong dan membawa weight yang kita bawa selama ni kan. Because kita dah ada passion throughout kita punya experience. And then diorang baru tau. Baru ni, orang yang baru, bila kita tengok diorang, kita teringat kita masa dulu-dulu. Terkial-kial, like mencari-cari what am I going to do, kita nampak dia the same thing je. Cuma bagi I, macam mana pada tanggungjawab yang paling besar ialah to all the producers lah. Producer ni kadang-kadang dia lebih tengok pada market je tau. Dia tak ada something yang implement untuk dia orang fikir to create a blend. Maknanya yang lama dengan yang baru tu blend. It's not wrong and it sells lah. Come on lah. Kalau kata dia orang tengok cerita P. Ramlee kat YouTube, ulang kita still tak boring, betul tak? Kita tengok YouTube cerita beliau sebab dia dah tak ada. Mana nak tengok cerita baru dia? Tapi dengan my existence kat dalam ni, orang asyik tengok cerita lama. I cakap, kau ni macam aku dah arwah ke? Relax lah. Cuba find out sebenarnya ada cerita-cerita baru. Tapi because terlalu banyak. Yalah. And then orang pun terlalu sibuk dengan urusan harian, sibuk dengan media sosial. So kadang-kadang terlepas pandang lah, Linda. Actually betul ada. I'm still around. Apa Apek buat sekarang? Okay, basically saya banyak buat talk sekarang. Saya pun terkejut. 2 years back ni dapat invitation banyak untuk college, even sekolah rendah, sekolah menengah, and even Islamic forum kan. Kalau nak ikutkan, I bukan ustaz kan, Linda. Apa hal ustaz-ustaz ni panggil I ni kan? So I cakap dengan dia, actually I ni bukan ustaz, I terustaz. So maknanya kan baru nak start. Terustaz. Terustaz. Because I So dalam production punya kerja adalah invitation like dinner show, performance. Basically macam tu lah. And then kalau ada jemputan untuk TV pun banyak jadi juri, tenaga pengajar. Rasanya logiknya, Linda, sekarang ni musim bola kita tengok kan. Kita tahu orang yang hebat main bola ni, dia ada time dia. Then as time goes by, bila dia orang dah lebih matang, dia takkan nak terkinja-kinja lagi sepak bola. Dia jadi coach pula. Jadi coach ni relax-relax je. So itulah apa yang saya buat sekarang, Linda. Relax-relax, coaching, bagi pandangan, sharing my experience to inspire them, to motivate them. So basically itulah apa yang saya puas sekarang. Tapi actually kita rindukan Apek lah. Yelah, betul lah. Bukan saja you all tau. I think peminat, supporters, in fact kita rakan-rakan setugas ni
rindu nak perform sama-sama. Habis macam mana yang seorang buka nasi ayam, seorang buka asam pedas, seorang buat property. Kita tak tahu dah sebenarnya. Kawan-kawan semua dengan sibuk dengan haluan masing-masing. Apek rasa sebab tak ada peluang, tak diberi ruang atau apa? Tak tahulah. When it comes to soal rezeki ni, Linda, saya selalunya very subjektif lah. Saya berserah lah selalunya. Sebab tu kadang-kadang budak-budak baru saya selalu tekankan, kau nak pergi lama ke kau nak pergi jauh? Kalau kau nak pergi jauh, takut tak balik nanti kan. Tak ingat dah rumah kat mana kan. So kalau kau nak pergi lama, tak kisah. Kau akan selama-lamanya ada, tak kira jauh atau dekat. So there's two choices. Itu saya cakap dengan dia orang, ada dua perbezaan antara artis dengan retis. Tak suka orang panggil retis-retis tu. Macam menggeletis. Because diorang tak retis bahasas. Tak retis. That's the thing. Apa yang retis-retisnya? Sebab basically sekarang, Linda, kita tengok sekarang, dulu fans dia punya gap dengan kita, memang diorang tu peminat sahaja, and supporters. So they do what they do and we do what we do. Okay, kita ada fair trade. Diorang support, kita perform, right? But sekarang ni, nowadays trending dia, orang yang biasa yang support kita ni, sekarang diorang dah retis. Betul. Diorang dah ada manager, diorang ada admin, diorang ada fan club diorang. And you know, so like as time goes by ni, teknologi sebenarnya pun banyak yang menenggelamkan a few values lah. Betul lah. Jadi diorang semua dah lebih retis daripada retis. Jadi tak retis lah. Tak retis nak jawab Stas. Tak retis lah. Mungkin sebab banyak sangat apa orang kata yang wujud dari media sosial ni, platform and peluang actually kan, banyak, untuk diorang famous melalui cara tu kan, sekarang kan. Tapi macam mana pun yang pure, yang asli ni yang orang rindukan Sama juga Linda pun masa permulaan Linda, I was there, Linda. Talking about permulaan, we were there. You were there for me, I was there for you. Apek mula-mula start macam mana jadi Apek, ingat tak? Rancangan melodi ini satu-satunya Apek yang paling gelap aku pernah tengok. Apek paling gerhana in the house. Those days saya masih ingat lagi lah, Linda, like you know, you were young. I was 19. You was ambitious, and you still look 19. Oh, thank you. Oh my God. You were ambitious, and I tak tahu what's the best word untuk bagi tahu kat Linda, things will be fine. There you are. See? So maknanya masa tu I dah melihat dah you punya passion untuk buat benda tu. Cuma you cakap tak tahulah kita, sebab masa tu ramai orang yang talk kan. So Linda just like menyelit tiba-tiba, macam mentadu kan. Mengenangkan, boleh ke nasib aku ni, you know, alhamdulillah, rezeki kita tak tahu kan. That's why tu macam saya cakap tadi, soal rezeki lah. When it comes to rezeki and we believe in it, tambah pula passion kita ni direstui oleh orang-orang yang tersayang, the close one, families, you know. So itulah sebenarnya barakah kita untuk kejayaan sebenarnya is restu parents lah. Alhamdulillah. Tak ada blessing from parents, you are nowhere. Betul. Dan cakap tentang set tadi melodi Apek buat melodi, set melodi tu kadang-kadang I guna tau. Guna. Ingat tak time tu TV3 24 jam. Yes. So kadang-kadang bila masuk set tu kan, Nina malam ni kita guna set melodi. I'm like set Apek kan. Ingat tak ya Allah, rindunya waktu tu Pek. The environment. Kopitiam Apek pengacara melodi je. Kita tengok kat TV besar. And you were so funny. Orang memang nak tengok melodi because of Apek. Itulah tu mungkin the magic works at that time lah. Bagi saya masa first saya dapat offer tu pun I rasa like, what? Jadi Apek patutnya bukan mamak tarik ke? Cakap no, that's the twist, that's the trick, dia cakap kan. Idea siapa tu yang wujudnya Apek tu? Producer lah masa tu, Ismadi. So dia yang cakap aku nak buat lain sikit, aku nak kau pakai cheongsam and kau cakap like style Chinese punya telo kan, accent. I was like okay. So the first trial punya 2 minggu tu actually is the trial je. So bila diorang tengok rating very responsive, so I terus sign contract untuk 2 tahun. Because of that 2 weeks trial. Dan dari situ wujud nama Apek. Yes. Actually sebelum tu just Saiful. Yes, sebelum tu memang Saiful. Sebab masa tu pun I belum dengan senario lagi. So nak Sinaran Pasport Kegemilangan Sinaran Pasport 1994. So, bukan dengan Linda bukan. Yang I host lain kan? Yes, hosting nak masuk later. Di Sinaran dah. Selepas Samsul apa semua dah kan. So that was those years lah. Bila fikir balik pun, as time goes by tu, saya selalu fikir kadang-kadang bila diorang tanya, bang macam mana nak jadi cabang I was like,
abang masa dulu mula-mula nak menapak dalam industri pun abang tak pernah terfikir nak jadi siapa. Macam mana korang boleh terfikir nak jadi siapa? It's good to be inspired. Dia dah ada target terus lah. Dia dah ada target terus. But I cakap dia, target tu biar success like that people, not to be like that people. Kita ambil dia punya kejayaan by being you. You know, originality is very important. Kalau tidak, macam mana kita nak explain? Linda adalah juara 6 tahun berturut-turut sebagai seorang pengacara radio. So untuk sustain that back to back, susah tau Linda. Kalau terputus gap tu, ups and down biasa. Tapi untuk 6 tahun turut-turut, it belongs to you because you deserve it, your hard work. And then kita mungkin lah, macam saya cakap tadi, bukan setakat retis dengan artis. Kita, bagi saya so-called sebenarnya kita ni insan seni. Insan seni ni dia naturally tau. Dia tak payah audition, it's so effortless. Macam I sendiri pun bila I dah sampai kat where I am now pun, I rasa apa sangatlah I buat pun. I cuma buat apa yang disuruh je. Extra tak ada. Kalau kita tengok penyanyi kan, dia orang hari-hari mi ma mi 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 ma mu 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 mi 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 mi, practice. Saya tak ada Linda. Sama juga Linda, takkan nak bercakap hari-hari untuk practice that. Penat kan? Kerja dah bercakap, takkan balik bercakap kan? Nasib baik ada orang yang kuat bercakap. Pula kan? So itulah, it's a circle lah Linda. And then where we are now to talk, to share about the experience, I think it's for those untuk yang baru nak masuk. Tanyalah pada diri, sebenarnya you nak masuk untuk apa? Is it just for the glam, ataupun just to make my parents proud? Aku bapa artis. You know. Tapi bila dah masuk dunia glamour ni, Apek, kita tahu Apek, orang-orang yang biasa, yang belum jadi artis, yang tak popular, tak famous, tak glamour, semua rasa macam aku nak jadi artis, aku nak glamour. Tapi bila kita dah ada dalam dunia ni, kita macam like, okay, baru kita tahu nothing to shout about. You know, there's no turning back. And you kena redha that there are some things Allah tarik daripada hidup you, especially your privacy. So that's why I hardly share my families. Kadang-kadang sampai I cakap anak I masuk universiti. What? Anak? Bila you kahwin? I cakap what? I ni kurus kering sangat. Apa? Ingat tak subur ke? I tak boleh produce ke? Come on lah. Maybe I look funny kan, tapi I normal, okay. So mungkin diorang tak tahu, sebelum I menampak dalam industri, I dah mendirikan rumah tangga. And banyak gak orang tanya, kenapa you tak expose your family? So I was like, yang the public figure is me. So upon request, upon permintaan pun, I rasa I kena menghormati family I. Bila diorang cakap diorang tak nak expose, especially hari raya kan, kena gambar family apa kat rumah. So that is what I've been doing all the while, to keep them secret and to live their childhood macam orang biasa. Because I rasa agak unfair lah, especially untuk kids melalui satu fasa bila dia nak membesar tu, living as a public figure punya children, so called kan. Especially comedian, you know, they will make fun of them. Mungkin penyanyi tak, pelakon tak, tapi saya rasa the same thing in common dalam hidup pelawak ni. Anak-anak dia orang sering diejek, you know, bila especially kalau kata I sendiri jadi perempuan, bapak kau tu mak ke bapak? You know, I mean, it's so unfair lah bila kita bagi that impact, expose untuk budak-budak yang tengah membesar. So all the while until dia orang dah universiti, barulah pecah jugalah lubang. Adalah juga yang dapat dihidu. Sini selama ni Apek dia sorok anak dia yang dah besar, bujang teruna, handsome gila ni. Dia sorok macam Prince Edward lah kononnya. So akhirnya I rasa macam perjalanan tu daripada I mula sorok dia orang, family I ni, sampailah dia orang dah besar. It's like macam miracle lah Linda. Like, ini 4 kerat aku ni, my own sweat, besarkan dia orang, you know, by entertaining people, doing what I'm good at. So bila last sekarang I tengok, macam dulu bila dia orang tengok I watak perempuan ke masa dia orang kecil, dia orang gelak atau they enjoy. Tapi bila dia orang dah besar, bila dia orang tengok watak perempuan tu, dia orang akan cakap, "Pa, please jangan buat lagi." What? Selalunya kita akan tegur anak kita kan macam tu. So as time goes by, mungkin lah I rasa kepuasan dia is to membesarkan dia orang dalam keadaan I ni comedian, but at the same time I'm being a very respectful father to them. Sebab I tak pernah marah dia. Yang garang-garang semua part semua memang
memang mak dia orang lah. So the thing is I rasa puas Linda bila anak kita dah besar and they respect to have you as a father, especially bila diorang panggil I legend and whatever names lah, great names yang kadang-kadang tak terpikul langsung kan. So I rasa that's the greatest moment that you akan rasa, InsyaAllah. sebab anak you kecil lagi kan. So I think that's the moment yang diorang akan cerita kepada cucu cicit diorang. So kepuasan kita itulah Linda. I mean day before kita tinggalkan everything ni, the best asset ataupun the pure asset yang kita tinggalkan adalah mereka-mereka yang sentiasa cerita hal baik pasal kita. Macam P. Ramlee kita tengok, tak ada orang cerita benda yang tak baik pasal dia. Sebab tu bila I recall balik, patutlah Allahyarham Tan Sri P. Ramlee pernah cakap, aku akan hidup 1000 tahun. So maknanya kita faham lah apa maksud dia. Maknanya dia hidup dalam diri kita sampailah ke legacy yang selagi tak putus. So I think this is the reason why Linda masih lagi, you know, here we are doing what you are good at. Because this is the only thing we are good at. Walaupun kita mungkin pandai masak nasi ayam ke, asam pedas ke, tapi balik-balik sini juga benda yang kita minat, yang kita passionate, yang kita main passion kan. Kita tak boleh tinggalkan. Dan isterinya saya pun tak pernah jumpa. Roslina nama dia. Saya. Anaknya dua. Dah 11 tahun dah semua. 20, yang nombor 2 20, and then the first one 23. Oh, dah 20 lebih. Oh, waktu kita last call, anaknya masih 11 tahun. Ya, betul. Masa tu dia orang habis sekolah. Ya Allah, tak lagi itulah dapat pula menantu. Alah, sudah bersediakah anda? Saya tak bersedia untuk gelaran Datuk tu. Mungkin orang lain sibuk sangat gelaran Datuk. Saya belum ready. Saya dah cakap dengan anak-anak saya, please, whenever you ready, you nak bawa ke siapa-siapa jumpa I, please tell them I'm not ready. So itulah basically how close me and my families and the people around. Tapi anaknya salah seorang pun ada belajar tentang dunia perfilman kalau tak silap. Okay, sebelum dia orang berkecimpung dalam apa yang dia orang minat sekarang, dia orang ada tanya, you know, like mungkin ada terdetik lah, mungkin saya rasa dia orang minat untuk bidang lakonan. Mungkin dia orang nak tanyalah kepayahan tu, macam mana nak penetrate. Tu saya cakap tak boleh, you tak boleh masuk. There will be only one Saiful Apek in this world. You cannot beat him. So tak payah lupakan lah. Tapi if you have the other passions in art, such as music or whatever it is, go ahead, I will support. So sekarang ni yang the second tu memang music. So tak lama lagi dia akan belajar kat Aswara. So dia punya passion memang music. Seriously into music. I ajar dia A minor, besok dia ajar Isaac punya chord. Cakap mana you belajar ni YouTube. Wow. So benda semua dah senang dah sekarang kan. And then yang nombor 2 tu dia lebih aktif dalam sports bola. So ada club ambil dia untuk main. Sebelum ni dia banyak main sampai ke Australia, sampai ke Borneo, Thailand. So nampak sangat, alamak ni bola ni kan macam lari je kan. Nak cakap tak, bola is bola cakap kan. Untuk hobi yes, tapi untuk your basic career, you kena belajar production kalau you minat. Then coincidentally pula time tu dia memang minat kamera. So sekarang dia tengah belajar production lah. How to direct, how to produce. So I dah adalah punya legacy untuk jaga production lah. Tu orang kata payah-payah macam mana pun, kalau usaha dengan rajin jadilah berjaya. Sebab tu kadang-kadang dia orang ni kadang-kadang ingat bapak dia orang artis, dia orang automatik boleh jadi artis. No way. Iman tak boleh diwarisi. Respect has to be earned. Apek tidak boleh diwarisi. Tak boleh. Soalnya yang mana Apek je kat dalam. Apek I tak ingat bila, tapi I pernah terbaca atau seorang pernah beritahu pada saya yang sebenarnya I think it's you lah. Sebenarnya orang yang jadi pelawak ni, dia punya kepala ni fikir laju tau, lebih cepat daripada orang-orang yang tak pelawak. Spontaneous. Sebab on the stage, macam contoh you buat persembahan atas pentas, time-time tu juga you boleh buat lawak, time-time tu juga. Ataupun orang throw something to you, percakapan, time tu you boleh jawab balik. Dan kelakar. Maknanya orang yang melawak ni orang yang genius tau. I heard that from you or someone else ke, or artis Mak Saleh? Aflin pun pernah cakap macam tu. Haris pun pernah cakap, Haris Iskandar. And maybe ada dua perbezaan lah. Benda tu is a risk. Dalam spontaneous ni, being a comedian, there's two risk. That's why I selalu cakap dengan diorang, ada dua stu. Sama ada you throw it as a student ataupun as a stupid. So there's a risk.
So basically it's not about being genius, it's about being knowledgeable. Dia banyak knowledge, directory dia penuh. Macam kita tengok arwah Adik Beramboi, I think orang yang paling spontan is him. Sebab I rasa dia dah sampai tahap hafal kamus kot. Dia punya directory tu sangat penuh. So that is how kita tengok pelawak ni, dia rise up with dia punya kebijaksanaan to fit in spontaneously in whatever situation. Tengah tersilap ke, cover line ke, and then kalau macam nak being sarcasm ke kan, nak kutuk orang ke, dia orang ada lesen besar tau. Tak ada siapa pun boleh cakap apa. So kadang-kadang orang tak boleh ambil hati pun. That's why kadang-kadang kalau orang ambil hati kan, kita akan cakap come on lah, sporting lah kan, where's your sense of humour. Tapi there's two risks tau. Kadang-kadang kalau dia jadi something yang brilliant, yang kelakar, and tak mengaibkan tapi santai, taklah terlampau memalukan seseorang tu, it's good. Tapi kalau kadang-kadang I tengok it doesn't work. I don't know, mungkin kerana they cross the line. Sebab saya rasa kadang-kadang bila you make fun of others, sometimes it's not funny. You are making fun, which is not funny. Sometimes awkward tau bila kita tengok, especially bila budak baru bahankan orang yang lebih tua atau yang lebih senior. Kalau in a character, in a story way, mungkin kita boleh menghormati lah, because that's how the storyline is. Tapi sometimes bila spontaneously, kadang-kadang kita tengok it's so sarcastic. Sepatutnya tak berlaku lah. Dalam walaupun berlawak tapi dalam masa yang sama menghormati. Ya, betul. Macam gitu. Kena bijak lah, like kena alert lah. Because apa yang Apek rasa tentang pelawak-pelawak zaman sekarang ni? I bila tengok diorang, I melihat 20 years back, it's like okay, ada orang suka, dia orang pun dah lebih confident bila orang boleh terima. Cuma yang kadang-kadang I rasa yang merisaukan ialah attitude. You need to have the right attitude. As for me, as time goes by, bila I dah sampai tahap ni, I akan cakap pada orang, you don't get confused with my personality and my attitude. My personality is who I am. My attitude depends on who you are. Itu bila kita dah matang. Tapi bila you di peringkat baru, you tak boleh buat macam tu. You know, like you nak rasa, you nak tunjuk yang you dah up there. We have never done that. You know, I think melihat Linda sendiri, me myself, dalam any awards giving or in any achievement, kita tak pernah sombong dengan kejayaan kita. Kita sentiasa mesra rakyat, kita mesra kawan. So here we are, you know, it's the thought that counts. Tapi macam diorang ni, kadang-kadang obviously boleh saya cakap 90% Linda of all these newbies, pendatang baru ni, bila first time dia jumpa kita, dia punya culture shock tu is like, wow, abang, you know, it's like macam Jurassic Park. You masuk Jurassic Park, the first time tu you like, wow, tapi lepas tu lari kan. So it's the same thing happening sekarang. The first time korang jumpa aku is like a magical moment. Tapi lama-lama kau rasa kau dah macam kenal sangat. You know, I rasa benda ni tak sepatut berlaku. Sebab kita sendiri Linda, sampai sekarang dengan otai-otai kita masih acknowledge diorang the way we did before. Sebab kita tak boleh nak bohong diri kita yang kita tak pernah idolkan diorang. Kan, macam sebab diorang pioneer kita. Kalau tak kerana inspired by them, kita pun tak ada kat situ. Tapi sekarang ni tengok macam sifat bila dah terlalu berjaya, dia ada sedikit hanyut dengan ada act sikit lah. Sebab tu kadang-kadang dia orang jangan ingat bila dia orang berlakon, bila pengarah cakap action, kau boleh action suka hati kau. Tak boleh. Sebab tu attitude penting sangat lah. Tapi saya tak cakap semua Linda. Ada a few yang macam mana mula dia jumpa I, still never change anything. The way you talk, the way you speak, the way sometimes you message me, tanya khabar. You know, masih ada hormat dekat situ. So for me, tak rugi pun sebenarnya kita buat benda tu kan. You know, to allocate, aku ni okey tak, tanya Sifu lah. Sifu, saya ni sekarang torture lah Sifu, idea dah makin teruk. You know, it's an opinion. Orang yang kau tanya ni pun rasa honoured tau. Because kita ada banyak benda yang kita boleh share.
Kalau kau tak tanya, takkan aku nak bagi tahu semua yang kadang-kadang mungkin not relevant to your question. So basically itulah dia, Linda. Newcomers yang sekarang ni mungkin tak macam dulu. Dulu kita susah sebab kita sempat merasa zaman Friendster, MySpace. Diorang tak lalu benda tu. So bila sampai sekarang ni diorang dah ada Facebook, diorang dah ada Instagram. Wah, diorang dah hati sangat dah. Dulu dapat kad Kan. Ada, sekarang tak ada. Tak ada dah. Even I sendiri pernah merasa, Linda, zaman hantar balas surat peminat Melayu surat tau. Yalah. Ni stamp ni naik kejong dah sampai melekat tertelan stamp berada. Jadi dia orang tak rasa tau kepayahan, sebab the more difficult it is, the more you try harder tau. Jadi bila sekarang semua benda dah senang, dia orang ambil mudah kot. Take it for granted orang kata. Ambil. Apek adalah pelawak pertama yang jadi penyampai radio tau. You sedar tak, Apek? Saya pun tak perasan. Perasan tak? Yes, betul lah. Waktu tu Linda interview Apek dekat Era. And then ada info traffic tau. So info traffic tu I patutnya baca. I gave it to you. You remember tak Pak tu? Remember. Orang biasa baca info traffic, keadaan trafik di Jalan Ampang, keadaan trafik yang sesak sekarang ini, sila gunakan laluan alternatif dan sebagainya kerana ada pokok tumbang. Orang baca dalam keadaan gitu. Tapi bila Apek baca, it became very funny. Okay, jangan lalu situ sebab pokok tumbang tak pasal-pasal jatuh atas kereta, nanti jadi hal lain pula, lalu jalan lain sebab pokok tu tak boleh diangkat. The way you make jokes tu macam I think dari situ orang start dengar yang macam Kusia cakap dalam era reunion hari tu, yang pelawak orang nak dengar dekat radio. And you are the first pelawak yang keluar radio. Yang jadi penyampai radio. Betul. Dan sekarang ni dah macam-macam dah. Lepas Apek, sekarang ni Jeb dah Sepatu, macam wajib pula. Rahim Johan, Salih Yaakob semua. Jadi apa yang Apek nampak, rasa macam bangga tak? You yang you yang start kan? Sebab pun benda macam sedar tak sedar, itu pun it came from you spontaneously. Sometimes kita tak perasan tau. We are experimenting. Tapi pasal kita confident, pasal kita we are so close, boleh buat apa saja. And itu bila you pass I spontaneously, bila kita buat benda tu pula jadi pula. And then benda tu dah jadi so trending and so diterima oleh orang kan. Why not kan? Why not pelawak jadi penyampai radio? Sampai penyampai radio pula kena keluar. Dah tak dapat jadi penyampai radio dah sekarang. Pelawak semua take over. Macam mana nak cakap kan? Even at those days, masa saya memenangi that award, saya dikenali sebagai komedian yang pertama juga memenangi the highest ranking award. Because at that time kita tengok memang rata-rata kalau yang orang seni ni, it's like penyanyi, pelakon memang paling up. Pelawak no way. Even DJ pun at the time, penari, pengacara, mesti penyanyi dengan pelakon. Betul. So ketika saya menang ketika itu, yang memang I tak pernah expect pun, I was like, komedian kalahkan penyanyi dan pelakon. Datuk Siti Nurhaliza dan Datuk Rosyamno. Ini artis memang paling popular Malaya ni, dua ni kan. So dekat situ I rasa it's proven that mentality orang kita nak benda yang santai. They want something yang very relaxing, very funny. Because those days dah sampai tahap yang kita ni too pressurized. Sampaikan dia jadi like penyakit nombor satu dunia is stress. That's the world's dangerous disease. Because orang dah makin laju, dah makin cepat, makin busy. So pressure tu dah makin buat orang stres. That's why orang prefer tu, bila nak tengok wayang pun nak tengok cerita komedi. Aku tak nak fikir-fikir lah nak tengok bayar RM10 untuk fikir no. Nak ketawa je. Balik and then smile. So as time goes by tu sendiri pun I tak pernah terfikir yang komedi dah will take over the world, the entertainment, sampai ada channel komedi. Saya tak pernah terfikir dah. So I feel so honoured that to be the first, walaupun sedar tak sedar, I mean that was not my intention pun, tapi dia macam disambut and then it expanded and then sekarang dia dah jadi satu empire yang besar. So sebenarnya sampai penyampai radio tak boleh share makan dah. Itulah dia, yang dia orang pun duduk lah dalam kandang masing-masing. Jangan kacau semua benda. Adalah gurau-gurau, ada rezeki, tapi rezeki itulah sekarang trending lah. But for me it's a good tema. It's a good something yang kreatif, yang out of the box. So kadang-kadang bila terlampau typical, terlampau klise
people get fed up macam stuck in somewhere else. Like sama je, formal je kan. Like macam tak best kot. So sekarang ni orang lebih outspoken, especially dalam media sosial dia orang tengok lah. Tengok Chef Wan je cukup. Lepang. Wah, dah macam hanjebat dah ni kan. Ada terbaca kisah Apek hilang 5 juta ringgit. Betul ke Apek? Kalau nak ikutkan, bukan saja hilang lah. Hilang tu mungkin salah satu istilah dalam sebenarnya saya tafsirkan sebagai 5M tu adalah kerugian. Termasuklah hilang, ditipu, yang hilang, ditipu, ada cakap lah hilang, ditipu. So punyalah hilang dan ditipunya sehingga anggarannya mencecah hingga 5 juta. Wow. Itu berapa tahun Mi kerja tu? I think dalam 15 tahun lah. 15 tahun. Yang mana dalam saya punya administration sendiri pun, pentadbiran saya sendiri pun ada berlakunya benda tu, sehinggalah sampai satu tahap 2010 I think this is very eksklusif. I tak pernah cerita dengan sesiapa, but I think masa dah time untuk I ceritakan. 2010 tu adalah saat-saat kejatuhan syarikat I. Produksi I lah, bukan kejatuhan I, syarikat I. Gitu-gitu production yang saya share dengan Yasin. So he's my business partner. So ketika itulah juga berlakunya konspirasi, di mana 2010 saya ditahan. Semua orang tahu sejarah hitam tu, di mana Apek ditahan 2010. Dan ketika 2010 tu saya ditahan, dan sewaktu saya di dalam itulah berlakunya transaksi pengkhianatan dan pembelotan tu lah. So sebenarnya ada agenda di sebalik penahanan saya. So di situ juga bila semua urusan telah dilakukan di luar pengetahuan saya, sehinggalah saya dilepaskan daripada tahanan. Di situlah bermula macam-macam ujian untuk saya. Sebab bila once I touch down my company, I tahu dah zero dah. Tak ada apa yang tinggal. And then barang-barang pun banyak dah tak ada. And I was surprised that ada lagi wujud satu lagi office, Saiful Apek Senang Berhad, tanpa pengetahuan I. So ini memang saya di luar jangkaan saya. Saya tak tahu siapa dalang di sebalik ini yang sebenarnya nak mentadbir sebuah syarikat yang namanya Saiful Apek, tapi Saiful Apek tak tahu. So sebenarnya saya terfikir juga, ada berapa ramai Saiful Apek sebenarnya dalam Malaysia ni. So langkah demi langkah saya buat siasatan, saya buat tindakan sendiri. Tapi macam biasalah, apa pun tindakan yang saya cuba buat, benda tu akan melalui proses mahkamah. So benda menjadi semakin rumit. So bila dah jadi semakin rumit, saya pula dalam keadaan turun naik mahkamah, perbicaraan, dan saya menang 2 kali. So maknanya kes tu tak ramai orang tahu yang kes tu saya menang untuk pertahankan diri saya. Tetapi inquiry daripada mahkamah tinggi, mungkin diorang rasa tak puas hati, because this is the first case yang boleh sampai menang 2 kali di mahkamah rendah. So mahkamah tinggi mengarahkan saya untuk dibicarakan semula. So bila saya dibicarakan semula dah, di situ dah maknanya saya dah mungkin secara technically dah tak boleh escape untuk tidak dijatuhkan hukuman. So kes tu tergantung pada 2010. And lama-lama macam saya pun tak tahu kes ni apa cerita. So macam hilang macam tu je. Tetapi ketika itu juga saya dipanggil oleh LHDN, income tax. Itu memang saya tak tahu langsung yang sebenarnya 10 tahun selama 2000 hingga 2010 apa saja yang saya audit dan saya dah uruskan, rupanya tidak diuruskan. Jadi saya telah melakukan satu kesalahan yang tanpa saya sedari, dan di situ juga saya stuck kerana saya tak boleh keluar negara. Saya blacklisted. Saya tak boleh, ini saya tak boleh pergi overseas lah. So kerana hutang saya yang tertunggak lah. Yang tadi kan saya cakap rupanya administration saya tak buat kerja benda tu, yang mungkin saya pun terlepas pandang, tak semak, terlalu percaya mungkin. Sebab kita sibuk, kita tak ada masa untuk semua. So bila saya pula jatuh berhutang, tapi stuck pula, saya tidak dibankruptkan. So saya tanya juga dengan LHDN, kenapa saya ni sekarang stuck ni? You tak bankruptkan I, tapi at the same time you tarik pasport I.
So I've been living that until now, daripada 2010. And kalau nak cerita pasal kerugian, nak tambah dari 5 juta tadi tu, tak tahu dah jadi berapa juta lah pula Linda, sebab saya banyak dapat offer daripada Brunei, Singapore and some other countries yang saya rasa itu taksiran kerugian saya kerana saya tak boleh pergi kerana pasport saya ditahan. Yeah. So saya tak tahu nak salahkan siapa Linda time tu, tapi macam saya cakap, rezeki, saya percaya pada rezeki. Saya ni bukan jenis suka melenting, menuding jari pada siapa-siapa, tak kira apa pun situasi tu. Dan dalam masa yang sama, saya pun tak cakap saya salah. Dan saya tak adalah beria-ia meroyan dekat Facebook ke, you know, all this one orang tak tahu. Because tak semua orang macam kita ni, yang faham dunia kita ni, yang lantang. Ramai selebriti kawan-kawan kita yang sebenarnya perahsia. Diorang takkan cerita apa problem diorang. Diorang cuma share benda yang happy. Benda yang tak happy jarang lah saya rasa selebriti kita. Because hanya orang-orang yang macam kita that belong in this world yang faham kita. That's why kita boleh cerita apa saja personal within kita punya area among celebrities, rakan-rakan kita. So 2010 tu lah telah memberi satu trauma yang kuat pada saya. Impact yang telah menjarakkan saya. Walaupun nak pergi Singapura je pun tak boleh. Tapi dengan kuasa Allah, saya dapat membuat satu eksperimen sebagai tikus makmal. Saya rasa saya masa tu jadi timal. Saya masuk juga Singapura. Mungkin cara saya tak tahulah kata illegal ke tak, tapi that is how I want to prove that ke mana je korang tahan, aku boleh pergilah. Tapi Singapura lah paling jauh pun. Yang lain tak berani lah. So and masa tu, ketika tu saya rasa macam wow, walaupun korang tahan aku dengan whatever system you do, but I did sneak out, you know, in a legal way. I did not do it illegal. I do it in a legal way. Maknanya itu membuktikan dengan niat kita ni, dibantu dengan rezeki ni, Allah akan permudahkan. Saya sampai Singapura. Saya rasa masa saya masuk Singapura tu Linda, nak cerita lah, kalau ada orang batuk je sebelah saya rasa saya pingsan tu. Sebab saya rasa macam saya buat salah masuk negara tu. Saya rasa macam batuk tu macam, anda ditahan, you are arrested. So, saya rasa macam itulah momen saya paling takut ketika itu. Sebab saya keluar mungkin dengan cara saya sendiri, tetapi kerana tak tahan, sebab ada offer yang bagus untuk pesakit AIDS pula tu. It's a charity. I cakap I nak buat juga. I want to do it. Tapi sekali je. Dia tak boleh buat lebih daripada 2 kali. So I think this is my greatest confession. Tak tahulah kalau dah nak buka file balik ke, tak tahulah, tak kisahlah. Benda dah pass pun 10 years back. And I buat benda tu pasal amal jariah, pasal charity. Ramai yang menunggu nak jumpa sangat saya. In fact orang tu pun semua dah tak ada dah pun. So I don't know whether I'm doing a good thing walaupun salah, but I did manage untuk jumpa semua orang ni. And selepas pada 2010, 2014, okay, tahun-tahun yang I sebut ni semua Linda, semua World Cup, okay. 2010 World Cup saya kena tahan. Siapa menang time tu? Masa tu saya dah tak peduli lah. Sebab saya dah out of focus. Memang cadang saya memang senang enjoy the moment of that World Cup 2010. Tapi it spoil everything. 2014, yes, another World Cup. Saya dipanggil pula untuk file dibuka semula, untuk dibicarakan semula. Agaknya dia orang ingat World Cup, ingat Apek kot. Mungkin lah, saya pun tak tahulah pasal. Jadi saya dibicarakan lagi lah. Dalam 2014 tu saya dibicarakan di Mahkamah Tinggi. Dan akhirnya saya dijatuhkan hukum. Saya kena compound. And saya tidak dipenjarakan. Cuma saya kena PS. Ni memang tak ada siapa tahu. Saya kena PS maksimum. Walaupun itu kesalahan saya pertama yang saya tak commit pun. Saya menang 2 kali pun. So PS saya kena 3 tahun. PS ni dalam perhatian. Maknanya saya kena lapor diri tiap-tiap kali di ADK dengan balai polis yang berdekatan. Tiap-tiap bulan saya kena lapor diri. Dan saya tak boleh keluar negeri tanpa izin. Tadi tak boleh keluar negara. I boleh hore lagi. Polis boleh pergi. Sekarang tak boleh lah. 2014 adalah momen yang saya tak boleh keluar mana-mana tanpa izin atau tanpa surat. So I move anywhere with all that procedures. So tiap-tiap bulan I kena pergi lapor diri di ADK.
ambil air kencing, urine, it's like bila I tengah urine pun 2-3 orang datang tengok. It's like wow, Saiful Apek yang di layar perak semua orang dah tengok dia. Dia pakai cawat, you know, mana celah dia orang tak tengok. Sampai I rasa di luar kotak tu pun habis dah Linda. Dah tak ada part yang orang tak tengok dah. So saya melalui proses ni yang sangat tragik, yang saya rasa saya tak boleh kongsi dengan orang. Sebab saya takut orang salah tafsir dan menuding. Saya takut ini jadi satu provokasi. Saya takut nanti ada yang menyalahkan ni dan ada yang jadi peperangan antara dua pihak yang saya tak nak. So as for me, as time goes by, benda tu kalau kata dah tertulis, saya kena lalu benda tu. 3 tahun saya lalu benda tu, siapa pun tak tahu. You know, like I turun naik ADK, like semua orang tak perasan. Mungkin saya dilindungi lah. Even masa saya turun naik mahkamah pun, tak ada satu reporter yang dapat footage saya. And sampai sekarang diorang terfikir, kat mana Apek? I mean, macam mana dia masuk dalam mahkamah dan keluar dari mahkamah tanpa nampak kelibat dia? This is so impossible. Doa apa pakai tu? Doa apa? Ini dia sebenarnya. Doa jiwa rakyat orang cakap. Sebab apa Linda? Surprisingly, bila tiap kali dalam keadaan macam tu, ada je timbul manusia yang boleh tolong saya. Di mahkamah tu sendiri sebenarnya, yang tolong saya akses untuk tempat yang tak sepatutnya saya boleh akses adalah cleaner. Cleaner ni cleaner Indonesia. Abang Apek sini, Abang Apek. Saya minat sangat Abang Apek sini. Kalau mau keluar, saya ada kunci semua akses. Dia yang bawa saya akses untuk keluar basement dan ke ruang tong sampah. Dan di situlah saya akan dibawa pula. Ada seorang lagi tukang kebun yang naik bawa motor, pakai helmet yang macam like helmet macam apa yang tu. Apa yang jual sayur? So saya akan lalu depan reporter. Reporter tu akan tunggu je kat depan kereta saya. Padahal saya dah lalu dah depan dia. So that is how lah I escape, dan that is how I was protected by all these amazing people. Dilindungi, alhamdulillah. Saya tak tahu kat mana je Linda, ada je benda yang mudahkan saya. Sebab tu mungkin sebelum ini Apek banyak menjaga aib orang. Aib Apek terjaga. Alhamdulillah lah. Tapi the most part yang saya rasa, the thing yang playground and makanan bagi I is making people happy. There's nothing much. You're making people happy, but at the same time people are making you cry. Dalam Instagram Apek kebetulan terbaca tiba-tiba emosi pula Apek kita ni. Itu sebenarnya minority je. Saya buka Instagram ni sekejap. Mungkin kalau orang baca macam tu je, mungkin orang rasa macam like mungkin the way they judge it like, oh Apek tengah menangis kan. Okay, I bacakan. Selama ini saya buat anda semua ketawa, tapi anda semua buat saya menangis. Kalau boleh buat masa ini cukup-cukup dulu, sebab tak terangkat dek bahu ni nak pikul. Terlalu berat. Kalau boleh bagi emoji je. Namun saya tetap hargai anda semua. Syukur Alhamdulillah. Anda semua lebih hebat kerana membuatkan saya nampak hebat. Maha hebatnya pencipta kita. All of you are greater than me by making me look great. Our creator is the greatest. Allahu Akbar. What do you mean by that? Okay, mungkin randomly orang mungkin nampak macam like I ni sedang mengalami kemurungan, tengah emosi, tengah being sensitive. Mungkin dia ni tengah tenggelam, dihanyutkan dengan arus yang baru. I tak tahu, mungkin impression ataupun expectation orang, diorang andai, they assume macam tu kot. Tapi apa yang saya cuba nak sampaikan kat situ is like, day by day, you know, from those days I mula sampailah sekarang, there are tons of people, you know, like mengangkat you terlalu tinggi, you know. As for me, I know it is good. Siapa yang tak nak, you know, bila orang notice kita, orang appreciate kita. Tetapi bila dah terlalu tinggi sangat, there will come a time, man, that you know yourself. You know yourself better. Kita tak nak cakap yang kita tak deserve that. Itu macam kita menghina penghormatan diorang. Macam tak menghargai diorang appreciate kita. So I put the nicest way is, janganlah buat aku menangis. Sebab korang puji aku sampai aku terharu. You know, bukan menangis sedih. You know, I feel menangis so gembira. Gembira sangat, terlalu, and then terlalu tinggi sangat pujian tu. Sampaikan I rasa macam like I'm doing this all this while. I tak rasa it's menyusahkan atau penat. It's so effortless. Kadang-kadang I naik atas tu pun dia dah gelak.
Ataupun I masuk je hospital, diorang tu sihat. You know, like tadi nampak macam aduh tak ada, saya okay. You know, like the miracle that I bring without doing anything, by existing. Just wujud kat situ je. Kadang-kadang I suka pergi, you know, like sekolah tahfiz, like budak-budak Rohingya yang kita bawa kat sini, and then budak-budak yang penyakit kanser, yang memang tak tahu bila mati, besok lusa. You know, I was like, I bawa macam bawa diri je, ya. Tapi that moment yang kita tak susah payah ni, it means a lot to them until eternity. Rasanya kalau diorang berselfie pun, dia mengadap selfie tu tak tahu berapa bulan rasanya. Punya dia nak tunjuk kat semua orang. And kita rasa proud tau, you know, when to be a part of something they are proud of. You know, like tengok ni gambar I dengan Linda. You know, like kita tak ada buat apa pun, kita sengih untuk ambil gambar je. And then, tapi impact pada orang tu, yes. So itu yang kadang-kadang saya terfikir, Linda, kenapa ramai of that rakan-rakan artis kita, tak kira baru lama, yang susah sangat nak buat benda tu, merasakan benda tu satu burden tau. Cak rimas lah. Like dia tengah up. Ya, betul lah, up 7 up, yang up tu pun belum tentu up macam tu. Come on lah. Kan? Kadang-kadang fikirlah, this ruang yang korang dapat ni sebenarnya, Allah dah tulis, it's a special free ticket for you to go through untuk dimanfaatkan, to utilize it. So macam mana you nak manfaatkan? Senang je. It's just a simple smile, it's just a simple hi. Kecuali lah kalau dah sampai 1,000 orang datang, of course lah you tak boleh handle. Tapi yang macam kadang-kadang, you know, being a person and a personality, you punya duty, it's 24 hours. Bukan saja time you on the camera, on the microphone, dekat luar sana, you are theirs. You kena ingat, setiap kali once you ada commit into this world, you dah milik diorang. I mean, your personality. I mean, being a person, you dengan family tu, your private, itu memang diorang tak boleh tahulah, you have the right. Tapi being you as a personality, have you ever thought of that? Aku dah masuk dunia glamour, it's not about glam and famous saja. It's a responsibility. Yes, you need to contribute. You kena turun padang, you kena, tak kira, you tak boleh kadang orang offer you, ni ada charity kita nak buat, tak kisah charity tak charity, 5,000. That's not how it goes lah. I don't know, nowadays I banyak dengar benda-benda macam tu, and it makes me so upset, because those days I tak buat pun macam tu. Tapi dalam masa yang sama kena berhati-hati juga, takut orang ambil kesempatan. Itu betul. Cakap charity, rupanya dia kutip duit. Ya betul. Ni dekat ballroom yang harga dia berapa puluh ribu. Kan. Tapi macam I looking at like, macam korang pun kena consider, kalau kata charity tu dilakukan di masjid, agak-agak lah. Yalah, charity yang betul-betul charity, yes, okay. But if you go up there not being paid, not getting paid, and then dekat bawah tu they are selling tables. Yes. Itulah instant pay. I pernah kena dulu, Pek. Ya, betul. That's why lah you kena berhati-hati dalam benda tu. Tapi macam I cakap ni, macam being reasonable, kalau betul-betul it's betul-betul charity. Charity, ya betul. Yang benda tu pun majlis tu kecil je. Buat pun depan masjid, untuk budak-budak ni. Apa salahnya? Sebab yang I dengar banyak yang forum-forum masjid macam tu. Yang diorang cakap tak kira masjid tak masjid, 5,000. Kena consider lah, kalau dia buat kat hotel macam you cakap tadi, wah collect jual meja, itu yes betul. Setidak-tidak pun token, bukan free. Dan kata ni charity, aku pun kena bagi charity. I decide my charity, okay, not you. So that's why kita pun sebagai selebriti so-called pun kena jaga that standard of supaya orang tak ambil kesempatan, sebab benda ni berlaku. Tapi dalam pada kita berhati-hati pun, kita kena aware juga, kadang-kadang benda ni is genuine. Jangan sampai orang ni ambil hati pula, kan. Masjid pun kau tekan juga. So for me, kita kena alert lah. Kena alert kan benda-benda ni semua. Okay, Pek, ni cerita tentang pelawak dan serius. Okay, sebab saya pernah sekali tu duduk semeja dengan dekat Sabah ke Sarawak, tak ingat. Ada show dengan Jamali Syahadat, Datuk Jamali Syahadat. Dia cakap, bila saya melawak, saya tengah melawak. Tapi at times macam ni tengah makan ke apa, saya bukan pelawak. So dan banyak juga daripada pelawak-pelawak yang saya dengar tu, not 24 hours yang orang can take you as a comedian. Not every time you nak buat orang ketawa je. You have your hard times juga. At times you need to be serious, apa semua. Apek rasa apa bila orang rasa nampak Apek je, alah Apek, macam
You know, you faham I tak? think psychologically it is that way. That's how nature works lah. When you were known as a comedian, and I tak nafikan antara lapisan artis pelawak paling approachable. Budak akan senang nak approach, makcik akan senang approach. Tapi kalau penyanyi ke atau yang ada diva-diva ke, oh jangan tengok dia nanti dia, jangan tengok dia nanti dia perasan dia artis. This thing happen. So kita orang rasa like wow, it's an advantage lah bila being a comedian. But the thing is they will get tired bila abang aspal lela sekali. Abang time tu so you buat lawak time tu juga. Abang lawak sikit. You know, as for me, I cakap dengan dia orang satu je lah. Okay, kau tengok polis tu pakai uniform, ada pistol. Kau rasa kerja dia orang hari-hari tangkap orang, tembak orang? Bang, tembak sikit bang. Suruh lah pergi suruh polis tu. Bang, tangkap budak dia bang. Tembak dia bang. So kadang-kadang kefahaman cara kita bagi dia orang faham pun penting. Sebab kadang-kadang dia orang tak perasan, dia orang take it randomly. Dia orang terlupa yang kita ni manusia. Because dia orang terlampau TV kan kita, terlampau radio kan kita. So kita ni macam like a wax museum tau jadinya. Macam patung bernyawa. Macam kalau kata macam Linda lah, Linda cuba ulas sikit ni kat tengah-tengah supermarket nak bayar kat cashier ni, cuba buat info traffic sikit. Cuba cakap macam kat radio sikit macam like kan. So kadang-kadang kita pun tak boleh salahkan dia orang. Because as we remember, kita pun pernah jadi peminat. Tapi kita tak buat benda macam tu. Katalah kita jumpa Jamal, bang nyanyi sikit. Takkanlah. We will never do that. So that mean kita punya sense ni tak semua orang sense dia sama tau. Ada orang yang dia terlampau sangat apa orang cakap, minat sangat kita, fanatic. Yes. Tak salah. Tak salah. Tapi the way kita handle pun janganlah terlampau, you know, jangan hard sangat. Tak ada, saya tak nak buat ni. Anak ambil gambar saya boleh RM5? Ada. Saya kalau orang ambil gambar saya dekat restoran, jangan kat RM5 kata gerau-gerau. Kakak tu macam saya gurau, saya try jadi Apek. Okay Pek, kalau di Hollywood contoh macam Will Smith, kita tahu dia apa sayang, Fresh Prince of Bel-Air kan. Fresh Prince of Bel-Air. Masa tu dia penyanyi, sebelum tu dia penyanyi, lepas tu dia pelawak, sitcom, lepas tu pelakon dia komedi lah. Okay, tapi kalau kita tengok kat Hollywood ni, dia pelakon komedi, dia pelawak, dia boleh tukar 180 degrees. Macam Pak Ni cakap, kalau 360 dia balik semula. 180 dia boleh tukar jadi pelakon serius. Tak ada lawak langsung. Kat Malaysia kita belum pernah nampak macam gitu tau Pek. Have you done it? Apek pernah buat? Saya pernah cuba, tapi saya mulakan dengan macam sampaikan berita kematian dulu. Orang gelak. Berita serius tau. Saya nak cuba sampaikan berita kematian. Tengok orang serius tak? Tak boleh. Saya cuba nyanyi lagu nasyid, orang gelak. So saya macam saya cakap lah tadi, psychologically-nya, because orang dah kenal kita as a comedian. Sebab tu saya cakap dia orang, kenapa saya tak ditugaskan baca berita. Sumpah orang gelak sampai habis. Tak ada satu berita pun orang percaya. You know, like macam tu lah saya cakap dia. Macam Linda cuba nak highlight, the point is, it's tough when a comedian nak tukar satu weight untuk jadi benda yang serius. Tapi apa yang saya perhatikan, bukan saja di Hollywood, sebenarnya dekat dalam Malaysia sendiri pun, kalau kita tengok Allahyarham Tan Sri P.Ramlee, bila dia komedi, dia memang komedi gila. Tapi bila dia bawa weight yang dramatic, komedi dia hilang. Tak ada dah. Kita akan menangis. So memang kita cakap berapa kerat je yang boleh buat macam tu. I mean yang lepas tu pun saya tengok macam like Allahyarham Harun Salim Bacik, bila dia berlakon like yang cerita sedih, memang sedih gila. Sama juga macam Jalil Hamid, kalau dia berlakon dengan Fauzian Nawi, benda yang you know like mengeluarkan air mata tu semua kan. Itu sebab saya cakap sebenarnya ada orang yang boleh buat, tapi gagal lah. Gagal. Jahanam. Tapi sekarang ni magically banyak offer yang bagi kat saya benda-benda yang watak yang macam ni tau. Macam like last year I diberi watak sebagai seorang mafia. Bayangkanlah mafia ni. Ya betul, dia ni mafia ke mafia ni kan. But it was a good attempt, and saya suka dengan apa yang saya tengok, the result. Wow, I'm different. Because ada guide from all this, you know, expertise. Abang kena macam ni, abang jangan terlampau apek sangat, because I need to tune you supaya orang melihat benda apa yang saya nak orang lihat abang. Macam Apek sendiri berminat tak? You sendiri. As for bukan me, mengharapkan offer. Nak tak serius? As for me, being versatile, I think it's a challenge. Of course, tanya pun siapa-siapa yang tapi I pun tak dapat imagine apa. Kan?
So macam bayangkan drama hari raya kan, drama hari raya orang nak menangis-nangis kan, Apek watak bapak kan. Tengok Apek je tu, aduh. Dah. Kerana memang tak boleh lah. Sebab tu I rasa 95% of offers yang datang kat saya lebih pada komedi ni genre. The 5% tu lah aja yang ada benda yang mungkin heavy sikit. And even sekarang invitation like forum Islamic pun, it's a heavy thing. Bukannya saya berlawak je kat atas tu, saya menyampaikan ilmiah juga. So and then dekat sekolah-sekolah, college, you menyampaikan something yang nak motivate diorang. So it's a serious thing juga. Mungkin it's not my character, but the stuff yang I bawa is serious. It's heavy stuff. It's realistic. So macam sekarang ni pun ni baru je ditayang kat Astro. Ini I rasa the first yang betul-betul I jadi bapak kot. Yang bapak bukan komedi. I'm a single father to Elvira Loy. Lepas tu ada 2 teenage lelaki yang cuba nak try anak dia. So maybe it's a light comedy. Dia tidak terlalu Saiful Apek. And it's a good attempt lah. Mungkin ini untuk attempt sikit-sikit kot, untuk masuk yang lebih serius kot. Yeah, we never know lepas ni Apek. We will never know. In fact, dalam sebuah filem yang dah kena ban sebelum ni, ada satu filem di bawah arahan Nemwi. Saya leading dalam cerita tu, and my reference is me becoming Tun M, my character reference. So I'm being Tun M kat dalam cerita tu. And cerita tu mungkin ada sedikit tentang our ex Prime Minister and his wife. So mungkin jugalah secara teorinya saya rasa filem tu kena ban pasal tu lah kot. Mungkin ada something yang cynical yang Malaysia baru tak boleh keluar still. So sekarang is a good news. Good news is that movie is coming out. Wow. And they have to add additional scene, which is me. Yang digambarkan sebagai I sedang duduk di dalam masjid, and tiba-tiba ada orang-orang datang ke I, "Sir, you need to come back, sir." You know, it's a very symbolic, and I feel so honoured untuk dapat that opportunity. You know, like. Dan this movie akan keluar? I think mostly by next year kot. Sebab dia nak kena re-edit a few things. And after 5 years, dia dah pergi worldwide, international, dah tayang kat Osaka, New York, Singapore, Philippines. And benda ni dah achieve kat luar. I think why not? Come on, it's just a movie. Come on lah kan. Open lah sikit. Relax lah. It's just a movie. Come on, chill. Okay, Apek dah buat, saya nampak semua dah Apek dah buat. Pengacara pun ya, penyampai radio, penyanyi, pelakon, pelawak. What else dalam industri ni? Semualah as a producer pun sudah. Basically it's about pelaris kot. Sebenarnya lah, bila you include everything, it's about pelaris lah. Kadang-kadang scene kecil pun nak masuk ke Apek juga kan. Sikit tu pun jadilah Apek dapat sikit pun. It's like I bukan pelawak dah, pelaris ni. It's like everything I touch turns to gold. Jadi macam itulah kononnya kan. So apa lagi lepas ni Apek? Ada lagi tak target? Actually memang ke dah been there done that. I think being in involving in music seriously, that's what I'm doing juga sekarang. I have a few heavy songs yang I rasa this is my dream, to sing a serious song rather than just a comedy. Bukan macam Aspalela style, no? Tak. Kebanyakan OST, Lady Boss, Jutawan Fakir, itu semua komedi, lagu-lagu komedi. So basically since sekarang saya banyak diundang untuk forum, so kadang-kadang saya diberi ruang untuk menyanyi. So dalam forum Islami I rasa tak sesuai nyanyi lagu komedi. So I banyak menyanyikan lagu-lagu yang berjiwa rohani, yang ketuhanan, yang lebih pada human nature, humanity, cerita pasal anti peperangan. So lagu-lagu ni sebenarnya adalah things yang saya rasa saya happy, and it's freedom. Sebab dulu saya suka macam tu. Bukan masa mula-mula saya masuk, alamak, aku rasa impian aku lain ni, kenapa masuk dalam sarkis ni pula. But I'm so glad that komedi ni punya platform lah juga yang telah versatile kan I. Because daripada komedi tu I dapat, you know, like banyak ruang untuk pengacara, DJ radio, semua ada sapu. Semua like it's, memang dah boundary dia dalam tu memang package dah. So music is something that I love so much since I was a kid. So this is sekarang ni lah yang I rasa yang betul-betul heavily I want to get involved is music.
So mungkin tak lama lagi mungkin saya akan launch my single dulu, bagi dengar kat radio dulu, bagi orang tahu, kenal like wow, there's something else that Apek doing, and I hope they love it. And besides that juga, I'm doing something out of the corner, which is I'm doing activist. Activist actually is for animal activist. Tapi sekarang buat masa ni memang I concentrate on kucing and dogs. Kucing dengan anjing. Walaupun kita tahu anjing tu macam mana dia punya gap, border dengan kita, but still I'm looking them as normal. Makhluk Allah. Yes, makhluk Allah. And we started a year back. So untuk I himpunkan all these activists, volunteer, especially all these practical doctors, and then donations untuk ubat and supplement. Actually what we intended to do is to go out at a few areas yang orang laporkan banyak ada stray cats. So stray cats ni juga for time being kita tak ada tempat untuk allocate orang. So kita akan biarkan stray cats tu kat situ, and kita nak start dengan which is benda ni dah dekat Europe dah practice lama tau. Dekat setiap tempat dia orang ada tempat untuk letak makanan kucing. People can donate their foods there anytime, and even mineral waters. So the cat will survive. Instead of just you buang dekat pasar, kedai makan. I mean that's not the right way lah kot. Ia akan menyusahkan juga sebenarnya. So dekat situ jugalah kita sebenarnya tengah allocate tempat untuk buat safari. So dekat safari ni is like so I namakan tempat tu TALK, let's talk. TALK. Yeah, talk. Tapi pengertian dia adalah tempat angkat dan letak kucing. Tempat angkat letak kucing. Dah ada pandangan berbeza pula pada I punya talk ni lepas ni. So maknanya kalau orang nak buang kucing untuk letak kucing boleh, orang nak adopt untuk angkat kucing pun boleh. Okay, that's nice. Wow. Mulianya. So I rasa sebab dah terlalu ramai orang yang buat benda ni. So I think it's about time to centralize. Tambah pula kita dah ada recognition, so senang orang nak donate pun tanpa ragu-ragu. Dah start benda ni semua? Kita buat pre-pro dulu sekarang. Kita belum bergerak, belum beroperasi, tapi kita tengah allocate the people yang akan bernaung dalam tu. So I sekarang ni I letakkan benda tu as mungkin I akan allocate benda ni untuk proper registration. Mungkin ia akan jadi satu NGO. I letak kalau perlukan tenaga, yes, sila panggil. Memang saya but I love cats so much. Yeah, I know. I dah allocate semua kawan-kawan yang kaki hantu kucing ni. In fact, I ada program pun untuk kucing ni. The working title pun kita tengah work on it lagi, sama ada My Kucing atau My Cat, something like that. And kita akan pergi pada selebriti semua untuk kongsikan cerita-cerita kucing dengan kita. So itulah antara apa benda yang saya belum buat, yang saya nak buat sangat sekarang. So I feel so free. So itulah basically apa yang pegang sekarang is like doing what you like is freedom, liking what you do is happiness. So I feel so free and I feel so happy. And World Cup sekali lagi 2018 ni kan is a moment of my freedom, because di sini jugalah Malaysia baru telah mengisytiharkan blacklisted passport. So I'm ready to go out throughout all the world now. Wow. I'm ready for the world. Yay. Alhamdulillah kan, berkat sabar kan. World Cup setiap 4 tahun kan? Yep. Lagi 4 tahun I hope dah. Itulah dia. Ada apa-apa. Tak tahu lah. Saya berdebar ni. Janganlah ada World Cup kot. Harap-harap World Cup tu dihapuskan terus. Dihapuskan lah, tak salah. Tak usah buat lagi. Okay Apek, apa-apa yang Apek ingin pesan, beri message kepada peminat-peminat Apek dalam Linda Onn Table Talk yang rindukan Apek? Itulah dia. Terima kasih sangatlah Linda Onn. Walaupun on and off kan, kita berjumpa, tapi tu orang cakap jauh di mata, dekat di hati. We always felt each other in this family. This is how we grew up in this family. Mungkin ramai yang tak faham kan. Saya memang rasa macam sampai sekarang it's been mungkin saya rasa saya baru lagi dalam industri ni, baru 25 tahun kalau nak dibandingkan dengan orang yang lebih lama. And out of this 25 tahun ni banyak sangat benda. This is my academy, because I'm not from any academy. Saya tak belajar mana-mana. So throughout this 25 years ni dah sebenarnya academy saya, my academy of life. And itu apa yang saya belajar ialah it's a long journey, you know. It's really a long journey between a human being and being human.
It's two different things. Yang makin lama saya sedar sebenarnya masa akan matangkan kita. It is something that you can force. Naturally it will come. Like good things yang datang dalam hidup saya banyak. Like saya tengok anak saya semakin berjaya. I quit smoking. And more good people yang I jumpa, especially alim-alim ulama, yang kadang-kadang dia orang nervous jumpa saya. Saya cakap apa ni? Like I don't know how great it feels to have this great moment, to be the chosen one out of millions people. Mungkin saya rasa the kesimpulan sangat senang. Sebab semakin lama kita tengok manusia semakin ramai yang berperang, berpuak-puak, berpecah belah. But here I am, after 25 years, I'm doing the same thing to unite them. Dah lah, jangan gaduh lah. Jom gelak-gelak, jom. You know, that's my function. Baru I realise that why am I being the chosen one? Until the end, here I am. Masih lagi kawan-kawan panggil. Masih lagi ada lagi pihak-pihak yang panggil, penganjur panggil, stesen TV. And so saya tak tahu nak cakap macam mana mensyukuri redanya benda ni daripada semua orang. Minority tu tak ada apa. I always ignore the loud minority. Sebab bagi I, lantang tak semestinya bising. Bisik tak semestinya kat telinga. We can tell jokes we can laugh without telling any jokes. That's how close we are. So sama juga, saya sangat-sangat, saya minta maaf, no offense kalau ada yang kecil hati, tersinggung. Saya nak cakap, saya tak pandang peminat-peminat saya tak pandang fans saya. Sebab peminat ni semua sebenarnya pemenat, membongak, sembang je lebih, tanya bang bila yang baru, bukan tengok pun. Fans samalah, kipas lebih. Kalau dia bawa aircon pun saya tak percaya. So apa saya nak cakap, jangan kecil hati. Sebab saya lebih appreciate penyokong, supporters. Because dia orang cakap, dia orang buat. Dia orang bukan sekadar cakap aja. So pada peminat-peminat dan juga fans, hijrah lah, jadilah penyokong. Jangan jadi peminat atau pemenat. Jangan jadi fans yang kuat kipas. Support. Okay. So this is it. We see more human but we see less humanity. So I feel good, bersyukur sangat pada semua yang masih lagi support, tak kira rakan ataupun supporters out there. I feel great and truly honoured lah to be manusia yang dipilih untuk diletakkan di sini untuk menghiburkan anda selagi hayat di kandung badan. Teruskan Apek, teruskan hiburkan kita. Terima kasih. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Jangan hisap fit, jangan buat jenayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Linda. Waalaikumsalam. Hatiku bila kau berkata patah hati, dengan hubungan kita hancur hatiku. Asfalillah.